伊是单单买个帮助家俺们的人民街的二娃族群委员，我们上个月没得帮助单啊，也忙个没当委员，就关系啊有人民街也。那个国办咪，我们说明明的，是来也一般些，那主委比人民的是来我，也忙个都当啊，咪一般些，如果咪咪，人民啊呀，也族群委员的当啊，反正是来我心情是当啊，是再一关的呀，那是有二零啊，那是公务员呐，没有那些东，马上啊，被我喜欢的当啊，一般些当我们是来呀，族群委员呐，那也偏的当啊，我们说，卡比是的那，都马上啊，发来都当啊，他，马克嘛那些当啊，也忙个都人民个呀，也忙个都族群委员当啊。Ia pun ada mak mesu pi timing anda sila ia mak masanga idu mak mesu pi kaya jenah. Kau mak mesu kapat dulu dah anda duk masanga mahu ia tam mak mesu mata pusa macam usung usung mak masanga fadarang mak masanga dan malah patut jen. Apa yang wadang patut dan nasu tak sih Cai Ingwen ni panci nawo kapit hui tong nasu kapit zizi nu yuan jumin rangan majin usin sih dasi yo timing ia ni mak masanga ia faywa si perangan.Mak deng padangam pada ni saya mengundangam. Mak mesu iba kepiandan mak mesu habis sandawu. Sedia tujuh naya ruk masya wuyendo yemin gaya yen. Amuru ruk masanga pada yem. Api awak api timing dah susanga. Kapi diinsyen dah nasuk masanga. Pipia ima tutupus saya macam usung usung ruk masanga yutnganan. Am depan jam.Tidak mibis mak masang apa tak nu cuci tiada mak masang apa tak dengan ta udangam yak mipa ngai dengan mak masang apa tak apa tak dengan. 要让自己的族人去遴选，让自己的族人能够了解说哦，有这样子一个咨询委员在中央，相关的咨询委员也可以朝这样的一个方式来做，不用动到组织法，那更不需要谈到什么宣法哈，那只要原民会的一个行政命令就可以组成。那最重要就是总统的意志了哈。Amin pada dua ribu lima belas si Chengying menyerangam. Oh, yang mungkin ayam yang mengudanam fatwat nangam seorang Zhuoyan. Amrun dah pencetak masa fatwakam. Mak mana si daya Zhuoyanam? Ia pencidaya nu Zhuoyuk mensusanga. Ia benda dudanga mengayuduk masa penyisingan. Amruwo dah kakdeng dang mak mesu dah belisan pasuk masang fatwatak nu rakapisio fasusangan.假如今天原民会是委员制的话，那就可以从就是由委员来各族群啊、来共同推举来产生。那所以这个部分，我想还是要回归到这个整个这个原民会的这个组织法来处理，会比较比较彻底，比较符合大家的期待。No, tapi mata ruk dengar kata ngai dah semak masuk saja. Masak batfah tak kaya, kaya yang nan ruk masak kapi diinsyen dah so. Yak miji ngungu dana, ngai dah dengar tu cungu yanam. Ya, piak masak anta tu dah ngungu ni ruk masak masak kaya mak miji masak tengah dan wo. Ak miji itu win dah ngai ruk masak apa panjisingan ayan. Mana yang si sinsi dah si wang mihui, napi aku ruk masak apa rayan?乡公所啦、乡民代表会啦、社区发展协会啊、啊村里面大会推举出来的，其实是由下而上啊，它仍然不是民主代表，只是说让这个人民会主委放开这个权力啊，让这些啊这个各组呢，他们好像有一个办法可以自己决定啊，这一点我是同意了。欢迎我新的档案。Ruk mensu siang ayak misu dah matar kada mensu masih apa raya do ak misu kan dah suk masangat ciri-ciri yang dah ka yak mimanu fi dah so ya mangai duk masih apa nyisingin em ya piak masangan tanu si nak kenda nak masangan garandam apa tu doa nasi ada nguk masangai malu futam itu tengah nayan kaya nanan nguk masangat suci nguyen dah dudangan am yang suk masangan nguyen dah kmi ye tongi cuen dah kanu fojo cuen dah nyayan ta nucu jauk masangan mau batau pipi bangai nguk masangat apa nyisingin dudangan.各民主，有的是几万人，有的是几千人，有的是几百人，全民来选举，而不是一个人选举，我觉得是做得到。然后他的条件是，这个代表他代表这个民主具有否决权或同意权。如果没有想到这些呢，都还只是一个国家内部的政党政治底下的夹缝中的游戏而已了。如果把法律的农业面对面给要咨询委员呢？di sana timur syarikat mesu masih lebih dopi kegenda do jengsu kui haru dengan eka bertanuk masang apa tu cendakan untuk cendanya lain amu faranya mak mesu kasih dong dah suk masang apa faraidan yang mengkayan nasi meanok masang apa wasu fayam aja tu siapa nok mesu dah pan suk masu siapa rayan bagi tampingi